mana dia tak ada niat pun macam tu. Sampai macam tu sekali Syah fikir abang macam tu kan. Manalah tahu. Manusia ni kan macam-macam. Ada yang macam tu, ada yang macam ni. Suka ambil kesempatan atas kelemahan orang lain. Ada? Adalah. Tapi abang tak. Mana awak tahu? Ya Allah. Hafiz. Oh, rindu Mami sangat-sangat. Mami pun rindu sangat dekat Hafiz. Hafiz macam mana Hafiz masuk bilik Mami? Mami tak kunci pintu. Hafiz pergi holiday dengan Toma. Rugi Mami tak ikut. Hafiz! Maya? Hafiz mana? Hafiz? Tak ada. Dia pergi mana? Pergi sekolah. Pergi santar. Awalnya? Apa awal pula? Memang tahun-tahun ni lah dia pergi sekolah. Is macam dah tak duduk sini je. Maya tentu penat kan? Besok pun Maya nak kerja. Apa kata kalau Maya balik dulu? Alah, it's okay lah, Uncle. Kalau Maya kena tidur sini pun Maya sanggup. Sebab my family pun bukan dekat sini. Eh, jangan macam tu. Sebenarnya, kesian kalau Maya nak tidur kat rumah ni. Nak saring baju macam mana kalau nak pakai baju aunty? Baju aunty semua besar-besar. Takut tak selesa, kan? Takkan nak tidur, aunty. Tak kisahlah besar ke apa ke. Maya, look. I punya mata dah tak boleh nak buka langsung dah sekarang ni, tahu tak? Kita semua dah ngantuk. Can you just please go home?